Yang mana jadi pada Qarun ialah sifat munafik dia. Sifat munafik Qarun tu sendiri sama dengan seorang lagi munafik yang ada pada zaman Nabi Musa tadi, hak kita panggil Musa Samiri tu. Dua ni adalah dua bentuk personality kemunafikan yang hidup pada zaman Nabi Musa. Satu Musa Samiri, satu lagi Qarun. Yang mana Qarun ni dia menjulurkan pakaian dia. Kalaulah kata orang dulu jenis pakai jubah, dia menjulurkan pakaian dia ni sejengkal. Maksudnya kalau kita ni biasanya pakai jubah atau pakai kasut seluar ni, duduk di mata kaki tu lah, tahap ujung kan. Dia ni pisah pelabuh sampai sejengkal. Sesungguhnya Qarun adalah termasuk daripada kaum Nabi Allah Musa alaihi salam. Jadi ayat yang kita baca pada malam ini bercerita ataupun berperihal mengenai kisah salah seorang personal ataupun individu yang hidup pada zaman Nabi Allah Musa alaihi salam, iaitu merujuk kepada Qarun. Siapakah Qarun yang sebenarnya? Baik, nama Qarun adalah sebahagian daripada nama-nama personal ataupun individu yang sering naik apabila dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan Nabi Allah Musa alaihi salam. Sebagai contoh, Allah rakam nama Qarun ni sebanyak 3 kali dalam Quran. Pertama surah yang kita baca ni, iaitu surah Al-Qasas. Yang kedua, Allah bubuh nama Qarun dalam surah Al-Ankabut. Dan yang ketiga, Allah letak nama Qarun ni dalam surah Al-Mu'min. Jadi dalam surah Al-Qasas, surah Al-Ankabut dan surah Al-Mu'min 3 kali naik nama Qarun. Sebagaimana yang kita lihat dalam sejarah kisah kehidupan Nabi Musa ni, bukan Qarun saja yang naik bila Allah cerita pasal Nabi Musa. Ni salah satu contoh. Antara sebagai contoh yang lain ialah yang ada hubungan kedekatan, hubungan kerabat, hubungan darah, hubungan salasilah dengan Nabi Musa. Yang selalu naik ialah saudara dia, abang kepada Nabi Musa, iaitu Nabi Allah Harun alaihi salam. Nabi Harun tu ialah abang kepada Nabi Musa yang Allah sebut nama dia 20 kali dalam Quran. Nama Nabi Allah Harun Allah sebut 20 kali. Manakala nama Nabi Musa sendiri paling banyak di antara sekian banyaknya nabi-nabi dan rasul, Allah sebut nama Nabi Musa 136 kali dalam Quran. Yang pertama ada hubungan dekat dengan Musa ialah Nabi Harun. Yang kedua ialah saudari dia, iaitu kakak perempuan kepada Nabi Musa, juga automatik kakak perempuan kepada Nabi Harun. Kakak dia yang sulung yang bernama Maryam. Maryam binti Imran. Sebab Musa bin Imran, Harun bin Imran. Yang juga Allah sebut kisah dia dalam surah ni juga. Surah Al-Qasas ayat 9. Yang mana Allah berfirman, wa qalat li ukhtihi qussihi, dan berkatalah ibunya, yakni ibu kepada Nabi Musa, kepada saudarinya ataupun saudara perempuannya, qussihi, ikutilah dia. Yang ni adalah gambaran kisah bila Nabi Musa ni hanyut di dalam sungai Nil dalam kotak tu. Jadi mak Nabi Musa ni dia nak tahu kotak yang di dalam tu ada anak dia ni terlekat di mana, sampai di mana. Dia suruh kakak dia yang sulung Maryam tadi ikut menyusur di tepi tu tengok. Tu kisah yang Allah rakam dalam Quran, kakak dia. Dan satu lagi mak dia sendirilah. Dalam ayat yang ke-7 surah ni juga, surah yang sama. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, dan kami wahyukan ataupun kami ilhamkan kepada ibu Nabi Musa, susuilah dia.
Ibu Nabi Musa dalam riwayat bernama Yukabat bin Yohannis. Tu nama mak Nabi Musa. Yukabat bin Yohannis. Ni antara nama-nama yang naik dalam Quran yang ada hubungan dengan Nabi Musa. Manakala yang tak ada hubungan, paling popular lah bila sebut kisah Nabi Musa, tak ada nama lain lah, nama Fir'aun yang duk naiknya. Sebab Musa ni zaman Fir'aun. Baik, yang kedua ialah isteri kepada Fir'aun yang ambil Nabi Musa tu jadi anak angkat dia. Kan kotak Nabi Musa tu hanyut di tempat permainan ataupun mandian isteri kepada Fir'aun merujuk kepada Asyah. Ataupun nama penuh dia Asyah binti Muzahim, yang Allah juga rakan dalam ayat yang ke-9 surah yang sama. Wa qalat imra'atu fir'auna qurratu 'ainin li walaka. Berkatalah perempuan Fir'aun merujuk kepada Asyah bila jumpa Nabi Musa yang masih dalam keadaan bayi tu. Qurratu 'ainin li walaka, anak ini akan menjadi penyejuk mata bagiku dan juga kamu. Maksudnya kita nak jadikan anak ni sebagai anak angkat untuk aku dan juga untuk kamu. Itu Asyah. Bahkan dalam kisah Nabi Musa juga naik nama siapa? Yang buat onar, yang buat patung lembu tu. Siapa dia? Samiri. Samiri juga nama Musa. Nama Samiri yang sebenar ialah Musa, iaitu Musa bin Zafar. Tapi digelar Musa As-Samiri. Nisbah tempat kelahiran dia negeri Samirah. Jadi dia dipanggil Musa Samiri. Selain daripada tu ialah orang kanan kepada Fir'aun tu. Siapa dia? Haman. Naik juga nama Haman. Dan juga individu yang berkelahi dengan Nabi Musa tu sampai Nabi Musa tertumbuk dia mati. Lepas tu orang yang bagi tahu, bagi nasihat kepada Musa supaya meninggalkan negeri Mesir, supaya dia berhijrah ke tempat lain, dan kemudian Nabi Musa berhijrah ke negeri Madian. Di Madian pula dia bertemu dengan seorang individu yang bernama Syu'aib kan. Naik pula nama tu. Lepas tu berkahwin dengan anak kepada Syu'aib iaitu Safura. Kemudian ada lagi kisah Nabi Musa ni, dia nak belajar. Nak belajar dengan siapa? Dengan Nabi Allah Khidir. Juga dalam kisah Nabi Musa naik nama Nabi Khidir. Khidir, Nabi yang kehijau-hijauan. Khidir tu dalam bahasa Arab hijau. Kenapa dinamakan Khidir? Ada beberapa riwayat menyebut sebab bila Khidir ni menetap ataupun duduk di satu-satu tempat yang kering, kontang atau gersang, lepas dia tinggalkan tempat tu akan ditumbuhi tumbuhan, menghijau jadi. Sebab itulah dia disebut Khidir. Atau nama Khidir dikatakan Balia. Balia bin Malkan, Malkan bin Falih, Falih bin Amir, Amir bin Shalih, Shalih bin Arfaksyad, Arfaksyad bin Sam, Sam bin Nuh alaihi salam. Jalur keturunan Nabi Khidir juga sampai kepada Nabi Allah Nuh alaihi salam. Selain daripada tu, individu sebelum Nabi Musa ni sampai kepada Khidir, orang hak bawa bakul tu, hak Allah pesan dalam bakul ni isi ikan kan. Siapa hak pergi berjalan dengan Nabi Musa tu? Tu Nabi Allah Yusha. Yusha bin Nun, Nun bin Yufraim, Yufraim bin Yusuf alaihissalam. Nabi Yusha tu adalah cicit kepada Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Dan sekali lagi dalam kisah ni naik pula nama Qarun. Tu kita sebut sebilangan nama-nama personal atau individu yang ada kisahnya bersama dengan Nabi Musa. Tapi malam ni kita berbicara mengenai Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Kita ambil yang belakang dulu. Min qaumi Musa, daripada kaum Nabi Musa. Dan Nabi Musa ni terkenal kaum dia yang bernama Bani Israel. Ini menunjukkan tadullu ala zahir, menunjukkan pada zahir ayat ni Qarun juga adalah Bani Israel, sebagaimana Nabi Musa dan Nabi Harun. Tetapi personality Qarun tu sendiri siapa? Sekurang-kurangnya ada 6 riwayat, pandangan-pandangan daripada ulama siapakah Qarun.
Yang pertama, contohnya kalau kita rujuk dalam tafsir Ibnu Katsir, Al-Quranul Azim, dalam tafsir tu ada riwayat. Yang pertama datang daripada Al-A'mashi. Al-A'mashi ni seorang ulama besar. Beliau meriwayatkan daripada Al-Minhal bin Amru. Al-Minhal bin Amru mengambil periwayatan daripada Sa'id bin Jubair, tokoh tabi'in yang besar. Sa'id bin Jubair ambil riwayat daripada sahabat besar Nabi Abdullah ibnu Abbas. Sehubungan dengan ayat Inna Qaruna kana min qaumi Musa, daripada riwayat Ibnu Abbas daripada A'mashi ini, bahawa Qarun itu adalah anak kepada pakcik Nabi Musa alaihi salam. Qarun anak kepada pakcik Nabi Musa, anak kepada pak saudara dia. Jadi automatik dia adalah saudara sepupu Nabi Musa alaihi salam. Faham dah ayat tu Anak kepada pakcik dia. Jadi pakcik dia tu pak saudara, anak pak saudara dia sepupu dia lah. Jadi pernyataan ini menunjukkan Musa dan Qarun adalah saudara sepupu. Tu yang pertama. Yang kedua, Imam Ibnu Katsir mendatangkan nama-nama ulama-ulama yang besar untuk mengukuhkan pandangan dan pendapat yang pertama. Dengan kata lain, nama-nama ni menyokong kenyataan bahawa Musa dengan Qarun tu adalah sepupu. Antaranya ulama besar seperti Ibrahim An-Nakhai, kata sepupu. Abdullah bin Al-Haris bin Naufal, ulama besar, kata sepupu. Sama ibnu Harb, kata sepupu. Qatadah, kata sepupu. Malik ibnu Dinar, kata sepupu. Ibnu Jurash, kata sepupu. Dan ulama-ulama besar yang lain bersepakat mengatakan bahawa Musa dan Qarun adalah saudara sepupu. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga yang dibawakan oleh Imam Ibnu Katsir, salah satu daripada nama-nama tadi. Yang terakhir saya sebut tadi, selepas Malik bin Dinar, ialah Ibnu Jurayj. Ada pandangan tersendiri daripada Ibnu Jurayj dengan mengatakan bahawa Qarun ini adalah merujuk kepada Qarun bin Yashur bin Qahis. Qarun bin Yashur bin Qahis. Manakala Nabi Musa, Musa bin Imran bin Qahis. Jadi atas pernyataan Ibnu Jurayj tadi seolah-olah membenar dan memperkuatkan lagi pandangan yang pertama. Bila kata Qarun, Qarunlah bin Yashur, Yashur tu bapa Qarun. Tok Qarun nama Qahis. Tu lain Qarun. Kalau lain Nabi Musa, Musa bin Imran, Imran bin Qahis. Tok sama Tok ni orang yang sama. Jadi anak kepada Qahis tu seorang nama Imran, bapa kepada Musa, seorang nama Yashur, bapa kepada Qarun. Jadi hak mana abang, hak mana adik? Hak mana abang, hak mana adik? Dalam tafsir Imam Al-Baghawi dan juga merujuk tafsir Ruhul Ma'ani Imam Al-Alusi, Imran tu abang kepada Yashur. Anak kepada Qahis tadi, Imran tu abang, Yashur tu adik. Jadi melalui Imran lahirnya Nabi Musa, melalui Yashur lahirnya Qarun. Jadi bila Yashur dengan Imran adik-beradik, otomatik dua-dua ni akan jadi sepupu. Baik. Kita berhenti dulu di situ. Ni pandangan Imam Ibnu Katsir. Kalau kita rujuk kitab Ma'alim At-Tanzil. Ni satu lagi kitab tafsir besar yang bersifat ibu ummahat karangan Imam Al-Baghawi. Dalam tu dia susul galuh lagi, panjang lagi salasilah ni. Dia sebut Qarun bin Yashur bin Qahis bin Lewi bin Ya'qub alaihi salam. Maksudnya dia tak berhenti pada Qahis tadi, dia naik lagi. Qahis ni anak kepada Lewi, Lewi anak kepada Ya'qub. Jadi otomatik juga Musa bin Imran, Imran bin Qahis, Qahis bin Lewi, Lewi bin Ya'qub. Jadi apa makna di sini? Nabi Ya'qub lah.
salah seorang anak Nabi Yaqub dari isteri yang pertama dia layah tu, nama dia Levi. Jadi Levi ni ialah moyang. Levi tu moyang. Kohis tu datuk. Imran tu bapa, Musa tu anak. Nampak tak dia punya jaluran, dia punya susuran. Jadi kalau kita nak naik ke atas, Musa tu anak, Imran tu bapa, Kohis tu datuk, Levi tu moyang. Atas pada moyang orang Penang panggil apa? Generasi kelima tu atas pada moyang orang Penang panggil apa? Tak ada panggilan. Maksudnya atas pada moyang tu Nabi Yaqub alaihi salam. Jadi Nabi Musa ni masih lagi keturunan Nabi Yaqub, betul lah Bani Israel. Manakala kalau ambil sebelah Qarun, Qarun bin Yashur, Yashur bin Qahis, Qahis bin Levi, Levi bin Yaqub. Sama juga. Qarun tu anak, Yashur tu bapa, Qahis tu datuk, Levi tu moyang. Dia akan bertemu pada datuk dan moyang yang sama. Jadi bila kita faham demikian, maksudnya Musa ni adalah cicit kepada Levi. Qarun cicit kepada Levi. Banding dengan cerita hak bawa ikan tadi. Hak bawa ikan tu siapa? Yusha. Nabi Yusha bin Nun bin Yufraim bin Yusuf. Yusha tu anak, Nun tu bapa, Yufraim tu datuk, Yusuf tu moyang. Yusuf dengan Lewi adik-beradik kan? Yusuf juga anak Nabi Yaqub, Lewi anak Nabi Yaqub. Bermaksud dua orang tu, Nabi Musa tu cicit kepada Lewi, Nabi Yusha cicit kepada Yusuf. Dua-dua lagi masih keturunan Nabi Allah Yaqub. Walau bagaimanapun, ada satu lagi pandangan. Pandangan berkenaan salasilah Nabi Musa ni, dia ada mengatakan pertambahan sebelum Lewi. Hak tadi Musa bin Imran, Imran bin Qahis, Qahis bin Lewi. Tapi ada satu lagi pandangan, Musa bin Imran, Imran bin Qahis, Qahis bin Azar. Ada lagi nama. Selepas Qahis tu Azar, Azar baru bin Lewi. Maksudnya kalaulah hak ni lebih benar, katakan hak ni lebih benar, maksudnya moyang tu tak duduk di Lewi bagi Nabi Musa. Moyang tu duduk pada Azar, atas Azar tu baru Lewi, atas Lewi tu baru Nabi Musa alaihi salam. Kau pening dah? Tak apalah, kita belajar salah silah sikit. Tapi nak suruh kenal siapa itu Qarun. Okey. Tu yang ketiga. Manakala pandangan yang keempat datang daripada salah seorang tokoh sejarah yang besar, Muhammad bin Ishaq bin Yasar, yang terkenal dengan gelaran Ibnu Ishaq. Baik. Dia berbeza daripada hak sebelum ni. Dia kata Qarun ni merujuk kepada pakcik Nabi Musa tu sendiri. Bukan kata sepupu. Tapi pakcik Nabi Musa. Merujuk kepada Qarun tu adik-beradik dengan Imran seolah-olah. Qarun tu adik-beradik dengan Imran, bapa Nabi Musa. Jadi atas dasar tu dia kata Qarun ni pak saudara kepada Nabi Musa. Dia sedikit berbeza daripada hak sebelum ni. Kemudian Imam Ibnu Katsir bawa satu lagi pandangan daripada Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj dah ada sebelum ni tu. Tapi kali ni dia kata Qarun ni adalah sepakat di kalangan ahli ilmi. Maksudnya orang-orang cerdik pandai, cendekiawan, ulama-ulama bersepakat mengatakan bahawa Qarun ni adalah saudara sepupu kepada Nabi Musa. Masih lagi sama dengan pandangan yang pertama. Baik, kalau saya rujuk dalam kitab Ruhul Ma'ani Imam Al-Alusi, ada satu lagi pandangan yang datang daripada Ibnu Atiyah. Ibnu Atiyah mengatakan Qarun ni adalah memang sepupu Nabi Musa, tapi dia bukan anak kepada pak saudara tu. Tapi pandangan Ibnu Atiyah, dia adalah merupakan anak mak saudara Nabi Musa pula. Sepupu tu sama sepupu dah. Cuma pandangan hak sebelum ni tu anak pakcik dia, anak pak saudara. Manakala pandangan Ibnu Atiyah ni anak kepada mak saudara. Khalah. Itulah beza. Sepupu tu tak sepupu, cuma beza mari jalur. Tu sajalah. Okey. Pandangan seterusnya Qatadah Ibnu Di'amah. Qatadah Ibnu Di'amah ni mengatakan mengatakan bahawa Qarun ini adalah saudara sepupu kepada Nabi Musa. Samalah. Sepupu kepada Nabi Musa. Cuma panjang sikit huraian Qatadah Ibnu Di'amah.
Dia kata apa? Dia kata pada zaman dia Qarun ini digelar Al-Munawwir ataupun Al-Munawwar. Pasal apa Qarun ini digelar Munawwar pada zaman dia? Li husni suratihi, kerana keelokkan pada paras rupa dia. Dia digelar Munawwir ni kerana Allah bagi dia kacak lah, kita kata bahasa mudah ni, kacak, handsome, nampak pandang tu sedap kelih lah orang kata. Satu. Kemudian suara dia Allah bagi. Dia antara orang yang mempunyai suara yang bagus, suara yang baik ketika membaca dan mengalunkan ayat-ayat Taurat. Allah bagi suara dia tu sedap. Ketika kalau kita hari ni sedap baca Quran lah, Allah bagi pada Qarun suara dia bagus, suara dia sedap bila baca kitab Taurat. Kemudian tambah pula Allah bagi apa pada dia? Kekayaan. Kalaulah duduk di kita ketiga-tiga karakter tadi, lagu mana agak-agak? Handsome, sedap tengok pun duduk di kita. Suara sedap pun duduk di kita. Harta banyak, harta bertimbun pun duduk di kita. Inilah yang menyebabkan Qarun tu jadi terjerumus ke lembah kebinasaan. Tiga-tiga duduk di dia tak? Kita boleh bayangkanlah. Kalaulah benda tu duduk kat saya lah, katakan tak? Kita kata mari start mari tu ralik orang duk tengok kita. Bukan hak sekarang lah. Sekarang ni tak ada siapa nak tengok pun. Muka pun gelap ke mata tak. Kalau bayangkan hak tu orang tengok, handsome-nya ustaz ni. Tambah-tambah hak belakang tabir ni pula tak. Hak perempuan-perempuan tengok duk tunggu ni. Ni ustaz handsome ni, ustaz segak ni. Lepas tu bila pula berceramah sedap pula, kemudian berlagu baca Quran sedap pula, menyanyi sedap pula, ada suara lah orang kata. Lepas tu mari pula parking Ferrari. Kita mari yang motor buruk lah kalau saya tu tak. Ni parking Ferrari lah, parking Lamborghini lah, parking Bentley lah apa. Jadi orang pandang benda-benda macam tu. Okey. Baik. Lepas tu Al-Munawwari tadi, dia sebab dia muka handsome dan kebagusan bacaan dia. Tapi apa yang jadi pada Qarun? Yang mana jadi pada Qarun ialah sifat munafik dia. Sifat munafik Qarun tu sendiri sama dengan seorang lagi munafik yang ada pada zaman Nabi Musa tadi, hak kita panggil Musa Samiri tu. Dua ni adalah dua bentuk personality kemunafikan yang hidup pada zaman Nabi Musa. Satu Musa Samiri, satu lagi Qarun. Okey, tu pandangan Qatadah Ibnu Ni'amah. Dan ada yang menyebut, iaitu Syahr Ibnu Hausyab. Ini ceritalah, bukan pasal salah silah Qarun. Dia kata pernah terjadi yang mana Qarun ni dia menjulurkan pakaian dia. Kalaulah kata orang dulu jenis pakai jubah, dia menjulurkan pakaian dia ni sejengkal. Maksudnya kalau kita ni biasanya pakai jubah atau pakai kasut seluar ni, duduk di mata kaki tu lah, tahap ujung kan. Dia ni pisah pelabuh sampai sejengkal. Maksudnya sampai berderet tanah lah. Di sisi orang dulu-dulu lambang begini adalah lambang kesombongan dan keangkuhan. Nak tunjuk-tunjuk kat orang. Nak tunjuk kat orang dia ada harta yang berlebihan. Ini adalah kata-kata daripada Syahr Ibnu Hausyab sebagaimana yang dinukilkan dalam tafsir Ibnu Katsir. Okey. Bagaimana Qarun ni boleh jadi kaya? Asal ke memang dia dah kaya asal ke dulu tak berapa nak kaya? Baik. Ada riwayat yang menyebutkan bahawa Qarun ni adalah termasuk di kalangan ulama Bani Israel. Orang yang jenis cerdik reti tentang hukum hakam. Sebab apa? Sebab dia sepupu Nabi Musa. Sepupu Nabi. Kita baru sepupu Tok Guru. Kita baru mungkin sepupu orang-orang hebat. Ulama-ulama besar. Ni sepupu Nabi. Dia orang yang dekat, orang yang akrab dengan Nabi Musa dan Nabi Harun. Jadi dikatakan dia ni sebahagian daripada ulama besar Bani Israel. Dan dahulunya dia adalah seorang yang miskin. Tapi antara sifat yang boleh dipuji pada Qarun ialah walaupun keadaan dia masa tu miskin, sifat dia suka menderma dan bersedekah pada orang. Suka bagi bantuan pada orang. Dia tu dah miskin dah. Dalam keadaan miskin dia tu dia suka bagi bantuan pada orang. Tu sifat terpuji dia.
Jadi bila melihat hal demikian, dia pernah minta kepada Nabi Musa supaya Nabi Musa ni doa pada Allah suruh dia jadi kaya. Sebab apa dia kata? Aku ni miskin pun duk tolong orang. Aku miskin pun duk derma kat orang. Aku miskin pun duk infak kat orang. Kalau aku kaya, lagi banyaklah aku tolong orang. Begitulah anggapan dia. Lalu Nabi Musa berdoa kepada Allah sebagaimana permintaan dia dan dikabulkan oleh Allah. Kaya sungguh. Bila kaya, dia buat ada apa yang dia kata sebelum ni. Kalau aku banyak harta kaya, lagi banyaklah sedekah. Lagi banyak bagi kat orang. Tapi bila dah kaya, itulah manusia. Dia berlaku lupa daratan. Bila banyak ni, dia jadi sayang lah pula. Nak bagi kat orang. Jadi dia duk menimbunkan harta-harta dia yang banyak tadi, sehingga menyebabkan Qarun ni jadi sombong dan angkuh. Okey. Baik, kita sambung. Fabagha alaihim. Dan dia telah melakukan anaya ke atas mereka, iaitu ke atas kaumnya Bani Israel. Apa perbuatan anaya yang dilakukan oleh Qarun terhadap kaumnya Bani Israel? Sekurang-kurangnya ada 3 pandangan. Ada 3 pandangan. Seingat saya dalam tafsir Ruhul Ma'ani, Imam Al-Alusi menyebutkan, ataupun mungkin juga ada di dalam tafsir Imam Baghawi Ma'alim At-Tanzil. Pertama ialah qila, pandangan, pendapat, mengatakan dia ni amilan li Fir'aun. Amil, apa dia amil? Kita tahu tempat kita amil zakat je. Dia ni adalah salah seorang pekerja, orang besar di bawah Fir'aun. Dia sendiri tu, zaman Fir'aun tu, salah seorang pegawai lah yang berkhidmat untuk Fir'aun. Jadi tambah pula bila dia kaya ni pandangan lah, kil, sebab tu dia sebut kil, amilan li Fir'aun ila Bani Israel. Jadi dia melakukan anaya kepada Bani Israel. Sebagaimana Fir'aun kita tahulah melakukan penganiayaan terhadap Bani Israel. Satu, bagi makna bagi ayat ni. Yang kedua, pandangan daripada Qatadah. Qatadah memaksudkan di sini menganiaya kepada Bani Israel ialah dengan menunjukkan kekayaan dan perbendaharaan hartanya yang banyak. Kadang-kadang sifat menunjuk-nunjuk ni boleh menganiaya orang lain. Walaupun bukan bentuk dengan perkataan. Kita orang kaya, tiba-tiba kita pergi tunjuk duk makan McDonald, kita pergi tunjuk duk makan KFC depan orang miskin hak lapak. Lagu mana? Perbuatan tu dianggap apa? Orang tu dah 3 hari tak makan, lapak lagi, dahaga lagi. Kita pun pergi buat action, duk makan KFC depan dia. Allah, sedapnya KFC ni. Menyebabkan kawan tu terliok nak makan. Kita menganiaya dia, kita menzalimi perasaan dia. Waktu tu tengah lapar, tengah dahaga. Apatah lagi menunjukkan perbendaharaan harta, menunjukkan kekayaan dia, menunjukkan tu, menunjukkan ni kepada kalangan Bani Israel yang waktu tu rata-rata hanya jadi kuli dan buruh bagi Fir'aun. Dia menunjukkan kemegahan dia. Manakala satu lagi pandangan daripada seorang imam selepas Qatadah tu, saya lupa imam tu, dia kata menganiaya di sini bermaksud ada keterlibatan dengan syirik. Tapi yang ni saya tak boleh nak bagi kepastian syirik bentuk mana. Yang ikut pandangan imam ni lah, bentuk mana kesyirikan yang dilakukan oleh Qarun terhadap Bani Israel tu. Okey, tu 3 berkaitan dengan ayat Fabagha alaihim, iaitu dia telah melakukan anaya terhadap mereka, merujuk Bani Israel. Baik, wa atainahu minal kunuz, dan kami telah menganugerahkan kepadanya minal kunuzi, daripada perbendaharaan harta. Jadi Allah bagi pada dia, Allah anugerah pada dia perbendaharaan harta. Kalau kita buat ayat Allah bagi harta ni, harta tu hartalah, tapi menunjukkan tak berapa nak banyak. Tapi bila Allah anugerahkan perbendaharaan harta, memang harta tu banyak sungguh. Ma'in mafatihahu, yang mana kunci-kuncinya. Mafatih ni jamak kepada apa, Nazih? Miftah lah kan? Miftah tu kunci. Mafatih, kunci-kunci dia tu banyak dah.
Kunci apa? Kunci gedung-gedung harta dia, gudang-gudang harta dia, kunci perbendaharaan harta dia. La tanu bil usbati ulil quwwah, yang mana berat bila dipikul oleh orang-orang yang sasa dan kuat. Orang tu sasa dah, orang tu kuat dah, tapi bila duk pikul kunci-kunci gedung perbendaharaan Qarun ni berat lagi. Apatah lagi kita hak bukan jenis sasa dan kuat, lagilah teruk nak pikul. Ada riwayat yang menyebut 10 orang hak pikul kunci saja. 10 orang hak sado-sado lah, 10 orang hak besar-besar. Lepas tu orang hak sado dan besar tadi tu, kalau nak kira ukuran zaman kita dengan zaman dia tu, tak tahulah hak pikul tu besar mana zaman tu, wallahu alam, Allah lebih mengetahui lah dia punya besar, dia punya kuat tu. Ada riwayat sebut 10 orang yang pikul, atau mungkin ada jumlah lain dalam tafsir yang berbeza. Dan dikatakan bila dia pula berkenderaan, dalam keadaan berkenderaan, maka kunci-kunci tadi dipikul oleh 60 ekor bighal. Apa dia bighal? Bagal tu lah. Yang Piramli kata bodoh macam bagal tu tak? Bighal ni kacukan kuda dengan kaldai. Kuda kahwin dengan kaldai, keluar bighal tu lah. Bagal bighal lah. Okey, sebab tu kalau di Kelantan, kalau orang kata tengok seorang tu, dia kata bagal tu. Kalau Kelantan jangan main-main. Bagal tu bermaksudnya berdarah kacukan. Kalau orang Kelantan sebut bagal dia tu bagal dia tu maksudnya dia ada darah kacukan. Sebab asalnya kuda, bukan kata dia tu kahwin dengan kuda tak. Kita nak kata asalnya kuda dengan tu jadi bagal tu kan. Jadi bila orang kata perempuan tu cantik siapa? Memang dia bukan asal Kelantan, tapi dia darah kacukan, dia sebut tu orang bagal tu. Bagal tu maksud dia ada darah campur. Jangan kata dia bodoh pula. Bukan maksudkan bagal orang Kelantan tu bodoh. Okey. Apa tadi kita sambung, dipikul oleh 60 ekor bighal. Dan ada pula dipikul oleh bentuk-bentuk sarana yang lain. Imam Ibn Katsir tak sebutlah, maksudnya selain pada ada orang kuat pikul, selain pada ada bighal pikul, ada bentuk-bentuk yang lain. Nak cakap banyak sangat dia punya kunci. Manakala Imam Al-A'mashi sekali lagi mengambil periwayatan daripada Khaisamah, yang mana dia menyebut kunci-kunci perbendaharaan Qarun ni dibuat daripada kulit. Saya pun tak boleh nak hadam di sini. Biasanya kalau kunci ni kita kata buat daripada besi kan. Bila kata kunci ni buat daripada kulit, bentuk kunci lagu mana? Tak tahulah. Tapi disebut dalam tafsir Ibnu Katsir tu, pandangan daripada A'mashi mengambil periwayatan daripada Khaisamah, kunci tu dibuat daripada kulit. Dan setiap kunci itu pula saiz dia adalah sama besar dengan jari telunjuk. Sama besar dengan jari telunjuk. Ni baru jari telunjuk saya. Jari telunjuk orang hak zaman tu wallahu alam lah besar mana. Mungkin 2 kali ganda jari saya ke lebih lagi ke, tapi nak abad besar lah. Kita kalau ada kunci besar ni hebat lah kan. Okey. Baik, kalau kita nak buat perbandingan 10 orang pikul, banyak tak? Banyak ni, 10 orang kuat-kuat duk pikul. Apa hang pikul tu? Kunci saja-saja. 60 ekor bagal tadi, kunci saja-saja. Besar-besar ni pula tu. Kita ada kunci 5 rumah sewa, 5 homestay pun bukan main riak ada. Duk penuh ni dalam poket ni. Dalam poket tu pun tak terbalik berjalan. Ke terbalik kunci ada 5? Tak terbalik. 5 utas baru kunci. Relax lagi berjalan tak? Tu pun buat-buat nampak sengit. Nak suruh orang tanya apa benda dalam poket tu. Ni kunci homestay Sungai Nibung. Tu anak abad pun. Ni kunci homestay Bayang Baru. Ni kunci tu pun tak sengit berjalan. Agak-agak 60 ekor pikul 10 orang ni lagu mana? Tu pun kita bukan main dah ada 5 homestay ni. Tu Qarun. Bagaimana seseorang tu boleh tertawan sehingga menjerumus kepada lembah kebinasaan. Baik. إِذْ قَالَ لَهُ قَوْمُهُ لَا تَفْرَحْ
Dan ingatlah ketika mana kaumnya pernah berkata kepadanya. Maksudnya kaum dia berkata kepadanya dalam bentuk nasihat dan saranan. Dia kata apa? La tafrah. Janganlah kamu berbangga. Jangan kamu menyombong dengan harta yang dikurniakan oleh Allah tu pada kamu. Bukan salah pada harta tu, bukan salah pada Allah yang bagi harta tu, tapi salah bila kamu memiliki harta yang Allah bagi tadi menyebabkan kamu sombong, menyebabkan kamu angkuh dengan orang lain, menyebabkan kamu sombong dengan sesama makhluk Allah. Innallaha la yuhibbul farihin. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melakukan kesombongan dan keangkuhan. Isyak dah. Oh, tak habis lagi satu ayat ni. Tak apa. Habis ni ada. Okey. Jadi nada kaum dia ni berisi apa? Berisi nasihat, berisi saranan, berisi petunjuk. Nasihatlah, biasalah. Jadi supaya dia ni jangan sombong dengan harta yang Allah bagi. Jangan sombong dengan kurniaan yang Allah bagi. Baik. Ini habis ayat 76. Dia start dia nak berlaku sombongnya. Ni saya tarik sikit cerita. Bila lepas Nabi Musa doa pada dia, dia jadi kaya tadi dengan kekayaan dia yang kita boleh tengok tahap kekayaan dia sampai orang tu pikul macam ni, binatang pikul macam ni. Tiba-tiba Allah nak uji dia. Apa yang dia akan lakukan terhadap harta yang Allah bagi ni. Lalu diperintahkan kepada Nabi Musa untuk kutip duit zakat daripada Korun. Dah harta banyak ni, nak pi suruh minta zakat. Pi sekali tak mau bagi, pi 2 kali tak mau bagi, pi 3 kali tak mau bagi lagi. Nak cakap hak tadi dia janji apa hak sebelum tu? Oh, kalau aku kaya ni macam-macam aku nak bagi tu, nak bagi ni, bagi tu, bagi ni. Last kali orang pi minta zakat. Bukan orang biasa, Nabi minta zakat tu. Nabi Musa pi minta dengan dia, sepupu dia pula tu. Hak berdoa, siapa dia? Bukan setakat Musa, tu Nabi, sepupu dia lagi. Orang hak tolong doa kepada dia, hang dulu miskin, hak tolong doa hang kaya, orang ni lah. Hak mari minta zakat ni bukan untuk dia, untuk orang miskin lain. Oh, tak mau dengar. Lalu sebab ni lah Allah murka dan Allah benamkan dia. Dan hasil dia hari ni kita boleh tengok lah tempat dia tu di Mesir tu. Ada yang kita panggil Tasik Korun. Tasik tu luas tuan-tuan. Dia sama nak cakap luas tu, kalau kita duduk tebing ni dia jadi macam sama macam laut seolah-olah. Tak nampak belah sana. Luas sungguh. Luas sungguh. Tapi bau busuk lah. Ada bau-bau yang kurang menyenangkan. Itulah balasan Allah kepada Korun. Jadi adalah penyelidik Mak Saleh ni turun. Turun apa? Turun konon-kononnya nak carilah harta-harta hak terbenam sekali dengan Korun tu. Ada yang tak jumpa apa-apa, dapat naik balik. Ada yang turun-turun, tak naik-naik. Tak tahulah terlekat di mana tu, wallahu alam lah. Banyak dah kejadian-kejadian yang berlaku di Tasik Korun melalui berita-berita yang kita boleh dapati daripada negara Mesir. Baik, ada satu lagi kes yang disebutkan dalam tafsir. Asalnya dia ni hasad kepada Nabi Musa dan dia ni hasad kepada Nabi Harun. Sebab apa? Sebab dia ni orang yang dekat dengan keduanya, sepupu dia. Pernah dia menyebutkan, ni adalah pandangan dalam beberapa riwayat dalam tafsir, dia kata, sesungguhnya kenabian dan kerasulan Allah bagi pada Nabi Musa. Nabi dan Rasul Allah bagi pada Nabi Musa. Manakala ketua yang menguruskan, apa dia? Mazbah wal korban. Apa dia mazbah ni? Nazih, mazbah ni apa? Mazbah ni altar. Apa dia altar? Oh, mazbah pun tak tahu, altar pun tak tahu. Altar ni nak bagi mudah faham, tempat yang digunakan untuk melakukan ibadah penyembelihan atau ibadah korban. Pernah tengok dah Narnia? Filem Narnia. Narnia tu kan waktu singa tu nama apa? Aslan tu. Aslan. Maksudnya tempat yang Aslan hak kena bunuh tu kan, hak hidup balik tu. Tu dia panggil mazbah lah tu, panggil altar. Jadi untuk tempat macam tu dan upacara korban bagi Bani Israel tu dipengurusikan oleh Nabi Allah
Harun. Jadi dah Musa dapat ni, Harun dapat ni, aku sendiri apa bahagian dia? Seolah-olah dia ni tak ada bahagian di sisi Allah untuk apa? Kerja-kerja yang penting dan utama lah. Dah Musa bagi Nabi dan Rasul, dah Harun bagi jawatan tadi untuk menguruskan korban. Aku apa ada? Jadi atas pada tu dia minta supaya kesemua ketua-ketua 12 Bani Israel ni, ketua mereka ni, masing-masing di satu hari bawa tongkat masing-masing. Hak bahagian ketua saja. Maksudnya ketua dari keturunan Robin, ketua daripada keturunan Syamun, ketua dari Lewi, ketua dari Yahuza, ketua dari Yusuf, ketua dari Bunyamin, sampai 12 Bani Israel itu maksudnya ada 12 orang ketua, bawa tongkat masing-masing. Kita akan bertemu di mana? Di satu kubah. Di kubah ni adalah dipanggil kubah yang selalunya mereka berhimpun. Kita akan pergi situ, kita akan letak semua tongkat kita ni. Kita akan semua letak tongkat kita, yang mana biar turun wahyu daripada Allah. Allah nak pilih siapa daripada kesekian tongkat-tongkat tadi. Jadi tongkat tu adalah kisah yang mana seolah-olah yang terpilih tu tongkat milik Nabi Allah Harun. Jadi dia pun tak puas hati lagi. Sebelum ni Nabi Musa dah habaq dah. Hak diletakkan, hak kamu komplain, hak kamu komen tadi, bukan kami yang letak. Bukan aku nak jadikan aku tu Nabi. Allah yang tentukan. Bukan Harun pula nak jawatan tu. Allah yang tentukan. Jadi dia kata, aku tak mempercayai kamu wahai Musa. Lepas tu dia minta buat benda tadi tu. Last kali bila jadi benda tadi pula, kamu buat sihir apa pula ni Musa? Lagu tu pula ayat dia. Bila jadi keajaiban tadi, kamu duk menyihir apa pula wahai Musa, jadi lagu-lagu ni. Jadi asal puncanya hasad je. Hasad dan dengki kerana nakkan jawatan, nakkan kelebihan sebagaimana Allah bagi pada Musa dan Allah bagi pada Harun. Tu asalnya tentang Qarun, mengikut riwayat tersebutlah. Okey. Isyak dah isyak, ada satu ayat lagi. Nak perhabis ke? Perhabis saja. Tapi kita buat ringkas-ringkas. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah, dan carilah apa-apa yang telah dikurniakan oleh Allah kepada kamu, iaitu kebahagiaan negeri akhirat. Carilah apa yang Allah bagi kat kamu tu untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, dan jangan sesekali kamu melupakan nasib ataupun habuan ataupun bahagian kamu sewaktu kamu mencari kenikmatan di atas dunia. Baik. Carilah apa yang dianugerahkan oleh Allah. Jadi berkaitan dengan kisah Qarun ni, dengan harta yang Allah bagi pada dia tadi, jadikanlah harta tersebut sebagai wasilah, sebagai jalan, sebagai sarana untuk dia mendekatkan diri kepada Allah. Hak sebenarnya. Jadi bukan kata Qarun, kita pun sama. Harta yang Allah bagi pada kita ni, ambil peluang kita guna harta tu, cari jalan nak kita dekatkan diri pada Allah. Antara yang Islam ajak apa dia? Dengan harta kita boleh berinfak, kita boleh bersedekah, kita boleh berwakaf, kita boleh tolong orang tu, tolong orang ni, bina benda tu, bina benda ni dengan harta tu. Sepatut buat lagu tu, tapi Qarun dia kedekut dah. Qarun dia tak mau keluar dah benda-benda tadi. Sedangkan waktu dia fakir, waktu dia miskin, dia buat benda tu. Inilah dikatakan bahawa kadang-kadang harta tu boleh menyebabkan manusia berubah. Harta tu boleh play outkan manusia, harta tu boleh pelarikan manusia. Jadi jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan menambahkan ketaatan kamu kepada Allah. Tapi jangan lupa habuan dan bahagian kamu waktu kamu hidup atas dunia. Sebab antara yang dihalalkan oleh Allah atas kita, ada yang namanya makanan, ada yang namanya minuman, ada yang namanya pakaian, ada yang namanya kenderaan, ada yang namanya rumah, ada yang namanya perkahwinan. Jadi jangan lupa pula, di samping kita nak cari bahagian kita di akhirat, kita ni hidup di mana sekarang? Kita ni hidup atas dunia. Jadi gunakanlah juga untuk keduniaan kita, nikmat dan anugerah tersebut. Kita nak makan, makanlah apa saja, janji makanan yang kita makan tu halal.
Kita nak minum, minumlah, janji halal. Kita nak berpakaian, pakailah, janji pakaian kita itu halal dan mengikut sebagaimana yang disyariatkan, iaitu menutup aurat yang lengkap dan sempurna. Dari sudut berkenderaan, dia tak ada limitation. Orang-orang jenis macam ustaz naik kereta buruk-buruk tak apalah. Orang jenis meniaga tak ada. Pakailah kereta apa pun. Janji duit yang kita guna untuk beli kenderaan tu duit yang halal, dan kita guna kenderaan tu pula untuk tujuan ibadah, kebaikan. Nak bawa pi kerja, nak bawa pi ceramah, nak bawa anak-anak berjalan, go on lah. Tapi kalau nak buat kereta tu untuk guna kerja jahat, kerja buruk, kerja maksiat, dia tetap haram di sisi agama. Bukan haram kereta tu, haram tujuan kereta tu digunakan, tu maksud saya. Okey, dari sudut perkahwinan, bila ada harta, kita ada isteri, hak bahagian perempuan pula ada suami, kemudian ada anak-anak. Kita kena ada rumah, rumah kecil ke rumah besar, ikut kita lah nak bina besar mana. Kita mampu kecil, bina kecil. Kita mampu besar, bina besar. Kita tak mampu, sewa. Tak ada masalah pun hak tu. Okey, dan juga dikatakan sebab harta-harta ni, hubungan dunia dan akhirat kita ni sebab ialah kewajipan, iaitu dalam Islam dipanggil hak. Sebagai hamba, kita ada hak terhadap pencipta kita, Allah. Sama manusia, kita ada hak atas diri kita sendiri. Kita ada hak atas ahli keluarga kita. Siapa keluarga kita? Ada hak terhadap bapa, kita ada hak terhadap mak. Kalau kita lelaki, ada hak terhadap isteri. Kalau kita bapa, ada hak terhadap anak-anak kita. Kalau kita abang, ada hak terhadap adik-adik kita. Kalau kita lelaki, ada hak terhadap saudara perempuan kita. Ada hak terhadap pak saudara, mak saudara, sepupu sepapak, ahli keluarga kita, semua ada hak. Kemudian ada hak terhadap saudara-saudara Muslim yang lain. Kita dengan saudara kita yang Islam pun ada hak-hak yang patut dilaksanakan, ditunaikan. Kemudian ada hak selain daripada tu. Hak terhadap haiwan pun ada. Hak terhadap tumbuhan pun ada. Hak terhadap alam sekitar pun ada. Semua ni Allah suruh jaga. Jadi jagalah dengan sebaik-baiknya. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah kepada yang lain sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu. Allah dah bagi kebaikan pada kita. Banyak dah kebaikan Allah bagi, semuanya free of charge. Pernah Allah minta tak bayaran? Tak pernah minta. Mata 2 biji kita tidak pernah dihargakan oleh Allah. 2 telinga yang benar tak pernah dihargakan oleh Allah. Hidung dan mulut tak pernah dihargakan oleh Allah. Kesihatan, semua Allah tak pernah hargakan. Tapi yang Allah minta apa dia? Bersyukur. Qarun ni dia jadi terbalik. Dengan harta yang banyak, dia jadi angkuh sombong, dia jadi tak bersyukur. Sebab tu betul lah Allah sebut, kebanyakan hanya sedikit manusia yang bersyukur. Yang sedikit manusia ni bersyukur. Mudah-mudahan Allah meletakkan kita dalam golongan yang sedikit tadilah, yang sentiasa mensyukuri nikmat Allah dunia dan akhirat. Jadi buat baik tadi bukan saja kepada manusia, tapi juga kepada binatang. Janganlah jumpa anjing pun nak sepak, jumpa kucing pun nak bagi pelempang. Ada hak-hak dia. Jadi kita kena melakukan kebaikan sebagaimana Allah melakukan kebaikan. Sebab tu Allah letak perasaan kasih, perasaan sayang manusia ni bukan setakat sama-sama kita. Kita sayang sama-sama manusia, tapi Allah juga letak kasih kepada binatang-binatang. Kesian tengok binatang ni, kesian tengok haiwan ni. Allah letak perasaan kasih tu. Kalau tak ada kasih tu, tak ada seorang pun bela kucing. Kalau Allah tak letak perasaan kasih tu. Sebab ada kasih sayang pada binatang tu. Ada bela kucing, ada bela anjing sebagai contoh. Ada bela tu, ada bela ni. Bahkan tahap pembelaan tu sampai lebih-lebih kan. Ada hak bela harimau, ada hak bela singa, ada hak bela buaya. Tu bukan tahap kita tu. Tapi nak cakap tu sebab perasaan kasih pada binatang tu yang menyebabkan mereka tu mesra dengan binatang tersebut. Wala tabghil fasada fil ard. Janganlah kamu melakukan kerosakan di atas muka bumi. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melakukan kerosakan.
Jadi janganlah kita buat kerosakan di atas muka bumi Allah dengan perkara-perkara keburukan dan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bumi ni dah banyak rosak. Rosak hasil perbuatan tangan-tangan manusia. Kalau manusia buat sebagaimana syariat Allah, maka bumi ni akan jadi baik. Tapi kalau manusia buat yang berlawanan ataupun kontra dengan apa yang Allah syariatkan, bumi ni akan jadi sakit. Istilah sakit ni rosak lah. Contoh, Allah suruh semayang, semua pakat hadut atas bumi tak mau semayang. Sakitlah bumi, rosaklah bumi. Allah suruh buat benda baik, kita semua pakat buat benda jahat. Allah suruh buat perdamaian, kita semua pakat bergaduh, pakat berperang. Apa jadi? Itulah bentuk-bentuk kerosakan. Allah suruh jaga harta benda kita dan jaga harta benda orang lain, kita pakat pi rampas, pi curi, pi rompak, rosaklah muka bumi. Inilah orang-orang yang tidak disukai oleh Allah, iaitu orang-orang yang melakukan kerosakan. Habis ya? Mana? Haman ni dia kira orang yang kanan lah kepada Fir'aun. Haman ni antara yang Quran cerita, dialah yang jadi pembina kepada satu bangunan yang tinggi, yang mana lepas bangunan ni siap, Fir'aun nak naik atas tu, itulah kisah yang Fir'aun panah ke atas tu. Bila Fir'aun panah tu, jadi Allah jadikan anak panah dia tu bila jatuh, berdarah di muncung tu. Ada kesan darah. Jadi dia pun bila tengok darah tu, action, aku dah bunuh dah Tuhan Musa. Ni bukti dia. Padahal tak tahu apa. Jadi asalnya kalau jatuh kosong lagu tu, mungkin dia tak kata apa. Tapi bila dia panah tu, tiba-tiba jatuh, muncung tu berdarah. Kenapa? Wallahualam lah. Jadi action lah dia. Tengok ni darah membuktikan aku dah bunuh Tuhan Musa. Musa tak boleh dakwa dah. Tuhan dia dah mati dah, dibunuh. Jadi kesan daripada bangunan hak Haman bina tu masih ada lagi. Tapi tak sempurna macam dulu dah. Dah tinggal bekas dan tapak-tapak. Kalau kita tengok di tapak arkeologi di Mesir tu. Bekas bangunan tu ada. Tapi ramai juga yang silap faham. Hak Haman bina tu dia kata piramid. Bukan piramid tu. Itu bangunan khusus yang lain. Hak Haman bina tu. Itu antara orang yang nama Haman. Dan begitu jugalah kajian yang dilakukan oleh Profesor Maurice Bucaille kan, ahli kaji Perancis tu, yang dia kaji tentang mumia Fir'aun, dan dia juga kaji yang ada keterkaitan dengan Haman tu. Dia jumpalah Haman ni dalam kitab suci Al-Quran, yang menyebabkan akhirnya dia beriman masuk Islam, Profesor Maurice Bucaille tu. Okey, tapi ada satu lagi lah. Maksudnya janganlah kita menjadikan kes ini, dia ada satu istilah dipanggil Bucaillism. Atas nama Bucaillism ni, atas nama Maurice Bucaille tu lah. Jadi asalnya Profesor Maurice Bucaille tu buat kajian-kajian macam ni, dan dia cari hasil dapatan kajian tu untuk dinisbahkan dengan kitab-kitab. Contoh, bila dia kaitkan dengan kitab Al-Quran, dia akhirnya menemui kebenaran, masuk Islam. Tapi yang diistilahkan dengan Bucaillism ni, istilah yang cuba kita panggil memandai-mandai lah, meletakkan, cari saja ayat-ayat yang berbentuk sains. Ni Quran sebut, kadang-kadang tak ada pun. Faham tak? Itu maksud Bucaillism tu. Dia ambil daripada nama Maurice Bucaille. Tapi istilah Bucaillism ni seolah-olah cuba-cubaan lah. Kita kata memandai-mandai, memadankan. Jenis ada sains macam ni, kalau hang caji mesti jumpa dalam Quran. Itu kadang-kadang ada yang memang terdapat dalam Quran selaras, dan ada yang di luar yang disebutkan oleh Al-Quran. Mungkin function asas tu ada tentang benda tu, tapi seolah-olah cuba memadankan kaedah-kaedah ataupun penemuan-penemuan sains dengan kitab-kitab suci sebagai contoh. Itu yang disebut sebagai Bucaillism. Jadi kita berakhir pada malam ini walaupun cuma 2 ayat. Mudah-mudahan Allah sentiasa memudahkan urusan kehidupan kita dan memudahkan kita mempelajari setiap ilmu, terutama ilmu yang berkaitan dengan firman Allah, iaitu Al-Quran dan sunnah-sunnah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka ta'lam anna hadhil quluba qad ijtama'at ala mahabbatik waltaqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik. Fawassiqillahumma rabitataha wa adim wuddaha wahdiha subulaha wamla'ha binurika allazi la yakhbu washrah suduraha bifaidil imani bik wa jamili tawakkuli alaik wa ahyiha bima'rifatik wa amitha ala syahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.